melaksanakan tugas sebagai pegawai kanan tentera dan juga ketua keluarga merupakan satu tanggungjawab besar yang memerlukan komitmen tinggi. Panglima Wilayah Laut 2, Tentera Laut Diraja Malaysia Laksamana Muda Datuk Hairul Anwar Yahya berkata, ia tidak menjadi masalah sekiranya seseorang itu bijak membahagi masa antara kerjaya dengan keluarga masing-masing. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan Hari Bapa Sempena Jelajah Keluarga Bahagia peringkat negeri di Masjid Ibnu Battuta, Pangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia Sepanggar semalam. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan sumbangan kepada Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Masyarakat Sabah, Datu Jainab Ahmad Aid untuk diserahkan kepada mangsa bencana gempa bumi di negeri ini.